So, part of building use as IB. Jadi kita akan tengok pada contoh nanti 19.6 tu. If the part of building is not used as IB is less than 10% of the cost of construction, the whole building is to be treated as IB. Maksudnya di sini kita ada 70% rule dan satu lagi ni 10% ni. 10% maksudnya walaupun dia maksudnya sebab dia kecil saja tempat dia, tetapi walaupun dia kecil tapi kalau dia kurang daripada 10% walaupun bukan untuk tujuan industrial building, ia boleh dianggap sebagai the whole building tu. So contohnya factory 100% kurang daripada 10% tu, ada bilik kecil ke, contohnya 9% digunakan untuk bukan tujuan industrial building, jadi the whole building is to be treated as IB. So kalau awak tengok pada buku awak yang awak terima tu, taxation yang dulu yang personal taxation untuk example 19.6. So ini rasanya di antara dua soalan tu lebih kurang tu, kita dah bincang 19.5 rule 70%, yang ini lah example 19.6 muka surat 349 ni, muka surat 349. Jadi kita akan saya nak tidak saya nak setting yang so kalau awak saya ambil kan, saya ada juga TV tu tengok awak punya ni gerakan gerakan dia macam berawat lah macam mana saya nak tahu ok, nanti awak chat saya rasa chat dengan tu, boleh nampak saya ada TV besar tu, saya juga ada tengah lihat tu dengan WhatsApp tu, saya ambil dengan bawah tu. Jadi kita ada 19 point example 19.6 tu. Kalau awak baca soalan dia. Okay. The Malaysian Paints Remberhard, a company manufacturing paint for the domestic market, has been carrying on business for several years. A building complex in Petaling Jaya used partly. Kita ada partly ni. Saya teringat lah. Part Li ni. Saya ingat itulah. Ada kawan saya yang buat Part Li. Building complex. Use Part Li. As a factory and Part Li as an office. Okay. Okay, senang. Kita fikir tadi. Satu. Macam kat sini, satu kita untuk factory, satu untuk office. Satu bilik untuk office lah ya. Yang kat bilik ni, satu bilik untuk office. So, kita ada function dia, kita ada satu yang untuk factory. Factory tu industrial building lah ya. Factory dan satu lagi untuk apa? Factory. So, kalau boleh awak ni full screen full screen, awak tekan gambar yang saya tengah present tu, tekan yang awak tekan muka saya marah ke saya tekan muka saya, bukan tekan dia kat mana-mana, and then tu full screen tu, tekan full screen, so nampak besar lah. Ok, kalau sekadar awak nak tutup sahaja kan, nak tutup
Cakap lah cikgu seorang aku mak dapat tidur lah. So, cuba besarkan mungkin boleh itulah. Tak, awak nak tidur tak jadi eh. Okay. Use factory and satu lagi office. Okay. So, kita ada dua fungsi kompleks tu. Satu factory, satu office. So, yang kita dah belajar lah kita nak industrial building eh. Building. Industrial building. Daripada namanya. Tapi ada office boleh tak? Kita tengok pada example 19.6 tu. Jadi kita ada cost of land. Okay. Cost of land. So cost of land berapa? Cost of land. Cost of land ialah RM100,000. Okay. Apa-apa nanti, apa-apa awak kena buka chat eh. Chat ada saya nampak. Kalau so, saya agaknya... Saya risau ada benda ni dah belajar tu. Awak dah tahu. So, legal fees tu. Tapi yang ni saya awak tengok juga pada muka surat ni. Muka surat apa tu? 349. Page 349. 349. Okay. Legal fees. Legal fees and stamp duties. RM1,000 relating to acquisition. Ah, yang ni awak kena highlight. Eh. Kalau lipatan land tadi. Purchase of land yang kita dah belajar dulu. Acquisition ni maksudnya acquired. Eh? Acquired. Acquired. Acquisiting land lah. Eh? Ha? Okay. Saya ringkaskan. So termasuk dalam 7,000 tu. Termasuk daripada 7,000 tu. 1,000 adalah... Untuk awak punya legal fees untuk membeli tanah. Ha. Yang ketiga ialah architect fees. Ni memang redirect ke. Architect fees. Architect fees ialah RM10,000. So tahu kan macam drama-drama Melayu tu. Tak tahulah drama India pun ada juga. Eh. Pegang orang anak orang kaya lah. Eh. Anak orang kaya. Eh. Orang gaya tu pakai apa nama yang plan, kertas plan tu atau kitab. It's cost of terracing and leveling land. Cost of terracing, terrace maksudnya leveling lah eh. Terrace and leveling land ialah RM50,000. Okay. New cost of internal roads eh. Cost of internal slow, apa ni slow Jason? Ah, suara saya slow je apa? Jason? Oh yang mana yang Jason? RM50,000. Line slow eh? Listen. Oh, sorry. Internal road. Line sus. Eh! Allah Akbar. Line saya slow. Oh, line dia. Okay. Thanks. Eh. Saya memang tengah risau dengan line tu. Ada yang saya cerita yang tendang lah bahasa bersyarah tendang construction cost ialah RM155,000 eh? nak buat tu bangunan tu memerlukan belanja RM155,000 okey dan seterusnya wiring and plumbing maksudnya rumah tu kalau tak di masukkan wiring untuk electrical eh? Dan plumbing untuk air eh untuk masukkan air. So, dia tak akan berfungsi sepenuhnya. Jadi, kita akan ada dia punya jumlah dia ialah so, cost-cost untuk nak buat factory itu ialah termasuk juga factory of ialah RM377,000. Okey. Keseluruhan kos ialah RM377,000.
Okay. Jadi ianya termasuk juga dengan apa? Semua ni lah dia detailkan. Sebab ada sebahagian yang kita tak boleh, yang berkaitan dengan tanah, land, kita tak boleh ni. Lepas tu dia ada syarat-syarat dia. Okey, syarat-syarat dia. So, syarat-syarat dia yang satu ialah apa? The building was completed and brought into use in September 2017. September 2017. Bulan September 2017. The company used 1/11. Pecahan ni 1/11 total area of the building as an office. Okay. Yang ini saya cuba buat. Ha, saya cuba sekejap eh. Saya cuba saya punya skill sekejap eh. Sekejap untuk saya punya nak buat graf apa tu. Yang carta pie tu eh. Satu per sebelas. Ya, 1/11. 1/11. Okey, saya nak buat graf sekejap. Insert tab. Satu tu ialah office eh, office. Oh. Maksudnya daripada 11, 1 tu office eh. Dia punya prolet dia. Kadar dia. So kalau saya tunjukkan kat sini nanti, kat punya apa dia yang kecil ni tak apa gagal tu yang kecil ni dia punya pecahan dia yang kecil ni contohnya sini ialah office digunakan satu bahagian lah ya satu bahagian
ada sikit kat sini satu satu bahagian lah. Contohnya kalau kat sini ialah sini. Satu per sebelas. Okey. Dia, yang digunakan ialah untuk office. Satu per sebelas, bahagian ni satu per sebelas ialah untuk office. Alright. Lepas tu apa kenyataan dia? The company makes up its account 31st of December. So kita, dia buka. Dia mulakan penggunaan ni pada September dan dia tutup pada 31 Disember. Close. Okay. Close account. Close account lah. Tak payah dia close account lah. Yang bukan tutup kat company. So nombor 2. TH tu. Oh 1 per 11 eh. 1 per 11 TH tak payah lah. 1 per 11 eh. Ratio dia. Yang kedua ialah on 30th of June 30 bulan 6 tahun 17. Okay. The construction of warehouse in Shah Alam for the storage of raw material for the manufacturing process was completed. The construction cost including cost of land 250,000. Jadi ini warehouse. Warehouse eh, maksudnya dia punya bangunan. Apa tu gudang. Dia nilai dia ialah dan termasuk dia saya buat kurungan. Termasuk dia ialah 50,000 land. 50,000 land. Dan sebenarnya kos dia ialah berapa RM? RM untuk manufacturing itu ialah 250,000. Okay. 250,000. Yang ketiga, on 1st of September, 1/9/2017, dia tengok pada tarikh je kan, the whole building PJ was sold to another company. Wah. Jadi dia jual. Sold to another company, Amalgamated Industrial Berhad for RM400,000. So building yang sama tu, warehouse tu, the whole building in PJ dah dijual pada 1/9/2020, sorry, bukan 2020, sebab dia tak tahu dia 2020 maksudnya 8, 9, lebih kurang dalam 3 tahun selepas itu dia menjual pula bangunan itu pada nilai 450,000 dan 150,000 ialah land eh. Yang berkaitan dengan land ialah 150,000. Kerana apa? Land kan harga dia naik kan. Okey, dia tengok pada penilaian eh. So, jadi kita akan melihat kepada jawapannya eh. Jawapannya. So ni syarat-syarat ni. Kalau boleh awak tulis sekejap lah syarat-syarat ni. Yang ni lah. Okey. Yang saya type ni sebenarnya awak kena tulis. Kalau tak tulis pun tak apalah awak ambil gambar. Alright. Dan kita nak kita hendak menjawab soalan ni, soalannya. State with reason whether each of the above estimation qualify for industrial building. List of QBE eh. Qualifying building allowance. Allowance eh. Maksudnya yang layak. Qualifying building allowance. Mana yang layak? So, yang fakta saya dah buat. Saya cuma nantilah. Saya cuma fakta saya dah buat. Cuma kita nak menyenaraikan yang kita senang je. Bukan senang lah. Ya. Tak baik dia senang. Yang kita nak
menyenaraikan kos-kos yang boleh kita claim lah. Nah, ni lembaga hasil. Saya dapat kos-kos ni. Jadi, saya boleh dapat tak pelepasan building allowance ya. Yang di mana kita ada initial allowance 10% ya. Macam depreciation lah. Okay. So, list itu dibenarkan tidak? Macam contohnya, kalau kita buat satu aset. Contohnya aset. Aset itu kalau kita akan depreciate kan, kali dengan cost kan. Contohnya kalau cost kereta ialah RM100,000. So, mesti kalikan dengan RM100,000 tu cost ni. Jadi, kita hendak dapatkan depreciation ataupun ini dalam bahasa income tax ialah allowance. Eh, annual allowance. Jadi, kita mendapatkan daripada harga cost. Itu yang dinamakan apa? Qualifying building allowance. Jadi, cost-cost mana yang agak layak untuk buildings. So, selaras dengan namanya, jadi kita hanya mengambil kira yang apa? Yang mengambil kira yang berkaitan dengan buildings. Kalau land, kita abaikan. Sebab land dia ada, sebab land bukannya building. Eh? So, dia pisahkan. Kenapa tak dapat? Saya dah beritahu. Land itu dia, harga dia akan naik. Eh? Okay. Harganya akan naik. Jadi, kita akan jadi mana yang layak? Awak salah seorang seramai-ramai berapa orang ni? 27 orang ni. Seorang tulis satu yang layak daripada banyak-banyak ni. Yang yang layak untuk dianggap sebagai qualifying building expenditure. Dengan awak tulis dia punya, boleh tak? Oh, tu dekat chat tu. Dia punya sampai sedawa tu eh. Orang Cina ni dah aku tak tahu. Makan tadi. Kan. Awak makan apa ni? Yang lain-lain ni. Aku tak makan. Ha? Mi ke memang sikit-sikit makan, sikit makan. Awaknya habiskan beras mak awak je. Banyak makan kan? Ha? Sikit makan ni gemuk dah. Pada masa tak? Bim Juntek. Awak sama masak, awak cakap sedap. Kemudian. Awak masak, awak cakap sedap. Memanglah awak masak. Takkanlah takkan sedap tak. Eh? Okay. So, awak senaraikan. Tulis kat chat. Tulis kat chat. Kos mana yang saya boleh beri jawapan. Yang pertama ialah wiring and plumbing. Okay. So yang lain boleh tak boleh sekejap lah. Kita main-main check ni. Wiring and plumbing. Okay. Tulis lah wiring and plumbing. Berapa nilai dia. Okay. And RM5,000. So yang lain cuba tulis. Yang lain, yang lain. Tulis RM5,000. Saya tulis lah. Wiring and plumbing RM5,000. Saya tulis. Okay, yang lain, yang lain. Manakah antara kos-kos ini yang layak dianggap sebagai qualifying building expenditure ataupun dianggap sebagai building lah ya. Berapa banyak? Okay, RM5,000 tak? Yang lain-lain. Saya dah buat wiring and plumbing. Awak buat yang lain lah. Selain daripada tu. Tulis. Tulis. Ya, jangan tulis. Dengan RM sekali. Construction cost RM20,000. Tulis. Tulis, tulis. Okay, good. Pandai, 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 pandai. Tu dia punya tu kos dia itu. Lagi. Kita banyak senang eh. Ah kan. Bagus pandai lagi. Kau tengok jawapan. Ngelak tengok jawapan eh. Baik.
Cost of land RM100,000. Eh? Cost of land masuk ke? Awak main Dubai. Okey, ramai betul eh. Ramai betul. Tahniah. Okey, tahniah. Wah, saya beri awak tahniah ni. Tahniah, tahniah. Okey. So jawapan dia dah dapat ni. Eh? So saya akan tanda right yang yang layak boleh. Yang layak ialah 7,000 ni, tetapi RM1,000 ni tak layak. Boleh eh? Kalau dia berkaitan dengan land, dia tak layak. So yang tak layak saya pangkarkan ni. Cost of land memang tak. Saya kata tadi ialah yang ini qualifying building allowance. So RM100,000. Architect fee layak tak? Architect fee lah layak. Cost of leveling land. Tapi yang berkaitan dengan land untuk. Sekejap eh. Oh, sorry eh. Terracing and leveling land does not qualify. Eh? Yang berkaitan dengan land, dia tidak layak. Ada perkataan land, dia tidaklah layak. Okay. Dan road tu, road layak. Road sebab kalau tak ada jalan, macam mana nak nak pergi ke kilang tersebut eh. Construction cost layak dan wiring and plumbing layak. Ha, saya... Awak cuba jumlahkan mana yang saya tanda right tu. Saya tanda betul tu. Yang pangkah awak jangan ni eh. Jangan jumlahkan. Jadi awak tak payah tengok ukur dulu. Jadi semua dah ada data. Jadi yang saya tanda right tu. Berapakah jumlah untuk ni. Qualifying building expenditure. Lagi-lagi. Jadi sebenarnya yang ini ialah 6,000 eh. Awak campur semua sebab 7,000 ni 1,000 tak layak eh. Sebab yang berkaitan dengan land. Land tak layak tu ya. Besar-besar. Tak layak. Not. Does not qualify. Eh. Okey, yang tanda tu awak akan dapat berapa sini nilai dia? Ah, bagus eh. Tahniah, tahniah. Berapa dapat? Dua, berapa? RM226,000. Okey, sekejap saya akan so, saya akan sekejap ya. Saya akan deletekan mana yang tak layak. Eh. Kata macam ni lah. Magic.
Min sangat eh. Okey. Saya terus pada jawapan ni. Senang saja. Jadi kita akan terus jawapan. 7,000 tolak 6,000 ialah berapa? 7,000 tolak 1,000 ialah 6,000. Okey, sini awak kena buat sini apa? 6,000. Architect fee layak, cost of living land tak layak. So delete kan. Cost of internal road, construction cost, cost of land pun tak layak, okey. Cost of land pun taklah. So jumlah dia awak akan dapat sini ialah QBE eh. Ini dinamakan apa? Qualifying building expenditure. Boleh saya nak ringkaskan je. Jadi tak perlu saya repeat lagi QBE eh. QBE lah apa? Lu Aisyah nak kita tahu. Tak apa ada rakaman. QBE ialah awak campurkan yang building saja dan yang berkaitan dengan buildings untuk dia beroperasi. So awak akan dapat sini berapa? 226,000. So betul awak jawab. Awak banyak ramai semua jawapannya betul eh. Bagus tanya eh. Okey, seterusnya ialah since the part of the building used and office is not more than 1/10. Dia tidak boleh melebihi. Okey, kalau dia 1/11 maksudnya dia jadi kalau kita nak secara matematiknya, okey. Saya tulis sini ya. Secara matematiknya 1/11 dalam bentuk peratus. Ni kalau kita tu senang. Kalau kita ni senang ya. 1 yang dikatakan office ialah 1/11 eh. Dah tadi saya buat gambar tadi 1/11 ialah office. Kalau dalam bentuk peratus awak kalikan dengan 100. Jadi awak akan dapat berapa ni? Dalam bentuk peratus awak dapat berapa? Guna kalkulator awak dapat berapa? Yang ni direct lah. Ya, yang ni agak direct. Jangan awak keliru kan. 1/11 sama dengan berapa? Kalikan dengan 100. Awak akan dapat 9 perpuluhan apa? 9.1% contohnya. Maksudnya dia tidak boleh melebihi. Dia tidak boleh melebihi 10%. Ataupun yang di sini dianggap sebagai kurang daripada 10% daripada keseluruhan. Contohnya, kalau kita ada satu building. Yang ini ialah 1/10 kurang daripada 10 office yang memang digunakan untuk inilah untuk penghilangan 1/10 office di factory kan. Office ni kita nampak macam dia bukannya menghilangkan tetapi ia sebagai sokongan support. Jadi kalau dia kalau office besar sangat bolehlah 1/10 ni kurang daripada 1/10 jadi office ini layak eh yang dikatakan dalam bangunan itu kalau dia lebih pada 10% jadi selebihnya dia tak layak eh yang 10 yang office itu adalah tidak layak untuk kritik dia sebab harga 226 ini termasuk apa termasuk office. Okey. Dan yang dikatakan construction of so kita boleh tulis sebagai alasan dia ialah since the part
Sekejap eh, saya awak salin yang ni lah. Senyap ni. Ya, itu kembali. Ini awak boleh cari sikit lah. The poor building 226 you qualify SIB. So kalau yang dikatakan dijual tu 400,000, itu dia tak ada kaitan dengan industri building tahun. Itu dalam tajuk lain ya. Eh? Okey. Dah siap dah. Nanti kita akan sambung. Contoh 19.7 tu. Awak cuba buat sekarang ni. Contoh 19.7 tu. Saya masukkan dalam ni WhatsApp tu eh. So 19.7 ni sama je macam 19 point ni lah. Awak saya masukkan dalam WhatsApp ni eh. Kalau tak ada WhatsApp pun, kalau contohnya awak tak nampak dalam WhatsApp pun, awak boleh tengok dekat ni. Oh ya, yeah, sorry, sorry.
Soalan yang saya dah beri dalam WhatsApp group tu, boleh tengok je dan cuba buat lah. Construction of itu tidak dapat OBD bermakna saya siap dengan orang punya dia juntik orang tanya apa dia dah cerita kan. So nak tanya yang construction of warehouse itu dia dah dapat dia sebab dia berlainan tempat daripada tempat itu yang berbudu. Oh. Oh, yes, yes, saya tertinggal satu ya. Construction of warehouse in Shah Alam does not qualify as the warehouse is not within the same privilege as the existing factory in Petaling Jaya. Jadi yang ini kita membincangkan dekat Petaling Jaya saja ya. Yang itu ya berkaitan dengan Petaling Jaya lah. Jadi Shah Alam tu bukan satu, dia jadi tak layak lah. Sebab dia bukan satu satu tempat yang sama lah. Dan dia berjauhan dengan Petaling Jaya. Shah Alam Petaling Jaya agak jauh kan. Jadi itu kita kita claim itu tak, dia tidak berkaitan dengan soalan lah. Dia berkaitan yang ni construction untuk di mana tu? Di Petaling Jaya. So tidak pun pun kena ada juga kenyataan tu ya. It's not within. Maksudnya dia bukan satu tempat yang sama ya. Iaitu dia berlainan berlainan tempat. Awak cuba buat example 1997 tu. Tentang tu saya beri jawapan yang awak kata tadi yang ni. Untuk ni. Yang dekat ni. Factory di apa? Dia dia berlainan tempat. Maksudnya dia cerita dia cerita lain. Dia cerita benda yang berbeza lah. Contohnya kalau sekarang ni kosnya di awak sedang buat bangunan di Kulai. Tapi yang kedua dia nak claim juga di ni. Tapi awak awak claim lah di Kulai. So yang tempat lain tu tidak boleh dianggap sebagai tu. So jadi dia hanya yang kita claim tu ikut berdasarkan tu ialah di di tempat yang dia buat di Petaling Jaya. Satu cerita yang berbeza eh. Yalah pasal alam lah. Sekarang ni kompleks tu di mana? Yang dia buat tu ialah di PJ, Building Complex di Petaling Jaya. Building Complex tu ialah di Petaling Jaya yang sedang dibuat, yang dia nak claim. Tetapi dia ada satu tambahan, ada satu cerita bangunan yang lain lah. Di apa ni, di Shah Alam tu. Jadi dia adalah satu cerita yang lain eh. Jadi yang di Shah Alam tak layak saya tulis jawapan ni.
is not within eh. Satu, bukan satu tempat eh. Within ni ada disebut dalam para lah. Para yang keempat B. Dekat, dekat dalam teks act eh. Section 3. Dia bukan satu tempat tertulis ni, bukan satu yang dia berdekatan lah. Yang dia attach. So kalau dia berada jauh satu tempat, contoh di Kulai dengan di mana tu, Muar. Jadi di Muar, dia sedang buat di Kulai, so yang di Muar tu tidak layak lah. Okay. Nah, cuba awak buat contoh 19.7 tu eh. Qualifying building expenditure. Jadi kalau kat sini kita kena tak jangan campurkan dengan cost of land eh. Yang berkaitan dengan land tu awak highlightkan dan awak kena tolakkan lah. Ataupun macam saya buat tadi lah. Yang layak ialah selain daripada land. Selain daripada cost of land dan yang berkaitan dengan land eh. Jadi dia akan mudahkan kita nama lekatan land tu awak so, jadi saya akan ya saya akan buat buat solution untuk example 19.7. Jadi kalau kat sini ialah saya tulis saja eh. Kita ada apa yang kita layak ialah ni boleh cara kedua eh. Kita akan campurkan semua. So QBE kita campurkan semua. So total cost ialah berapa? RM1,200,000 daripada soalan ni. Eh. Dan awak kena tolak yang berkaitan dengan land ni. Eh. Tolakkan dengan cost of land. Berapa? RM190. Dan tolakkan dengan legal fees. On land. Tolakkan 10. So awak akan dapat sini RM1,000. Tengok pada soalan dekat ni ya. Eh. Dekat WhatsApp group. Then 20% daripada soalan, 20% of the total floor space of the factory building was used as an office. Maksudnya daripada bangunan tu, saya tunjukkan sekejap. Agak tak ada masa sekejap. Saya pun tak tahu. Saya buat draft sekejap. Jadi kalau dia lebih, ini menarik juga. Ini contoh yang menarik. Lebih senang lah. Jadi bukis je lah eh. So, kita ada 20% office eh. Jadi sini 1, 2, 4. Jadi 20% sini.
adalah office. Jadi yang office ini tidak layak. Ya, 1000 ini ialah termasuk apa? Yang ini semua adalah 1000. Ya. 1000 ni dah termasuk office. Ya. Jadi office ini tak layak sebab dia melebihi apa? Melebihi 10%. Office ini melebihi 10%. Ya. Sebab dia dikira bahawa 20% office. Banyak besar-besar office. Ya. Kilang tak banyak ke kilang. Jadi daripada 1000 hanya 20% tak layak lah. Jadi 1000 ini ialah berapa peratus? 1000 ini ialah 100%. Yang layak hanya berapa? 80%. Sebab 20% tak layak. Ya. Yeah? Jadi 80%, 80% dalam 1000 dapat berapa? Ha, cuba guna kereta. 800. Jadi daripada 1000 hanya 800,000 yang layak. Jadi 1000 ni maknanya 1 juta. Eh. Bangunan tu nilai dia 1 juta. Okey. 20% maksudnya 20% daripada 1 juta ialah 200,000. 200,000 digunakan untuk pejabat. Okey. So 20% itu tidak layak. Ya. Yeah? Yang mengikut rule dan kita belajar tadi iaitu if the part of building which not used as IB is less than 10% of the cost, the whole building is kalau lebih 10%, jadi dia kalau untuk office tadi, jadi 20% itu tidaklah layak. Ni office eh, yang saya gambar belum ini, di office. Jadi dia melebihi 10%. Kalau melebihi 10%, jadi nilai untuk office ialah RM200,000. 30% darabkan dengan 1 juta, RM200,000 itu tidak layak. Jadi yang layak ialah 1000 tolakkan dengan apa? 1000 tolakkan dengan 200. Awak akan dapat berapa? 800 ataupun awak hanya ambil 80% darabkan dengan 1000. Yang layak hanya berapa persen? Yang sini 20%, yang selebihnya ialah apa? 80% sahaja yang layak. Okey. Okey, kita ada lagi setengah jam untuk saya go lebih kepada teori saja, senang saja. Ya. Lebih kepada teori. Tuan-tuan kata awak boleh salinlah sikit-sikit jawapan dia. Dan seterusnya kita ada frasa yang dinamakan initial allowance. Apa maksud initial allowance? Yeah, initial allowance. Initial allowance ni macam depreciation. Kalau dia sikit. Dia macam depreciation. Susut nilai. Kalau awak ingat susut nilai bagi untuk akaun biasa tu kan. Nantilah sebagai susut nilai tidak dibenarkan. Depreciation tak dibenarkan oleh lembaga hasilan. Kalau itu dah tolak depreciation tak boleh. Ya? Tapi penggantinya ialah apa? Initial allowance maksudnya pada initial, pada permulaan. Eh? Dan dia menggunakan 10% straight line basis of the QBE. Okay. Initial allowance kita ialah 10% straight line of the QBE. Okay. 10%.
Awak ingat kan 10% ni memang ada dalam akta. On straight line basis dia senang nak mengira ni straight line. Dapat contohnya QBE dia ialah 100,000 darab sahaja dengan 10%. Okey. Dan dia kena ada syarat-syarat dia pula. Okey. Syarat-syarat dia ialah yang di basis sebut IA. IA. Initial allowance ialah IA. Boleh. IA ialah initial allowance. Jadi kalau saya sebut sebagai lepas lepas ini, kalau saya sebut sebagai IA lah, ia membawa maksud IA. Okey. Jadi awak rasa ni awak kena tulis nama jugalah. Awak kena tulis nama awak, nama penuh awak macam dulu. Sekarang ni lah nama penuh awak. Dan nanti sebab nanti keempat biasanya dah habis. Kalau dia loading nanti tak sempat lah awak nak ni. Saya nak panggil. Okey, awak tulis nama awak dulu. Condition to IA. Macam mana apa syarat-syaratnya untuk dapat initial allowance ini? Ya, kita ada tiga syarat. Iaitu yang pertama ialah he incurred QBE. Ya, dia sekejap, siap. Has, sorry. Has incurred QBE. Yang kedua ialah the building was in use or about to be used as IB, industrial building. Ia digunakan untuk industrial building, dan dia mesti ada yang memilikinya, the person own the building. So untuk dapat IA ataupun initial allowance, is the owner of the building at the end of the own the building at the end of the basis period, then who own the building at the end the of. So maksudnya owner dia masih mesti ada dalam company tu, kalau owner tu dah apa, maka dia dah pergi company lain, jadi dia tak layak. Dan seterusnya kita ada annual allowance. Annual allowance. Oh, dia nama. Dia nama. Bagus. Dia nama, for constructing building allow. Annual allowance is 3%. Awak highlight kan? 3%. Tadi 10% initial. So, kalau annual ialah 3% saja yang menggunakan on straight line basis. Alright.
Where the industrial building is used to derive income, IBA are restricted to 10% rule. If the rent out portion more than 10%, macam tadi lah, lebih daripada 10%, part use as IBA is eligible dan sebahagiannya layak untuk IBA. If rent out portion is less than equal to 10%, less than 10%, macam contohnya kita sewakan hanya sebahagian saja kecil, the whole building for IBA. Contohnya, kalau satu bangunan tu 10%, masih lagi menggunakan undang-undang 10% tadi. Kalau lebih 10%, contohnya satu bangunan tu awak ada berapa rumah, rumah awak sebahagian kecil ataupun 20% saja. So kita ada rumah awak ada 10 tingkat contohnya. Okey, kilang ada 10 tingkat. 20% awak sewakan. Jadi kita hanya layak untuk mendapat annual allowance untuk 80% saja. Tetapi kalau hanya 10%, satu tingkat saja, setengah tingkat saja, awak sewakan kat luar. Sewakan maksudnya ada macam kat Petronas kat pasar nak. Dia ada McDonald's sewakan ya. So, kalau lebih daripada 10%, dia keseluruhan tak layak lah. Tapi kalau lebih, jadi kalau kurang, contohnya adalah situ kedai goreng pisang kan. Contohnya sikit je lah kita sewakan. Jadi kurang daripada 10%, jadi keseluruhan sebenarnya lah layak. Okay. Dan yang ini saya minta lah link intake nanti saya akan tunggu saya lah untuk saya untuk attendance dan juga bunyi nota yang saya type ni. Okey, selepas itu kita ada AA, annual allowance, syarat dia is given to ini sama juga bagus. Has incurred QBE, owner of, macam tadi juga ya. Macam tadi. Owner of the building was used as IB. Ini sama macam initial allowance. So, syarat dia adalah sah, sama. Ini sebagai pengetahuan saja, tak ada dalam exam ya, saya rasa. Dan seterusnya, meaning of disposal. Meaning of disposal maksudnya, awak jual pula ya. Awak jual bangunan tu. Bangunan tu awak dah malas nak urus, awak jual. Dan bila jual, apa jadi? Is disposed on the sale, transfer as assignment the of the relevant interest of building where RI RI ialah relevant interest eh? RI ialah relevant interest. Maksudnya yang berkaitan. Ini oleh baca sendirilah. The sale, transfer of assignment of the relevant interest in the building. Uh,
Maksudnya awak jual, where RI in real interest depend on the duration of a concession, the coming to end of concession. So yang kedua, where the relevant interest depend on the duration of concession, the coming to end of the concession. Maksudnya yang berkaitan dengan jualan tu lah. Yang C, where the relevant interest is leasehold interest, the duration of the relevant interest otherwise than on the person entitled thereto acquiring the reversions. So yang ini yang dijual disebabkan apa eh? So ada macam-macam syarat ini jangan keluar dalam exam, tak pernah pun. Yeah. Dan yang biasa dalam keluar exam dia cerita pasal disposal, tapi yang ni agak orang kata contoh-contoh kenapa dia jual eh. Mungkin kita nak jual kepentingan eh. Jual kepada orang lain eh. Demolition of or destruction of, dan contohnya kita nak musnahkan bangunan eh. The building is to be used as industrial building dan sebagainya ni. So yang ni sebagai syarat je lah. So dan seterusnya apa yang dimasukkan dengan relevant interest? Interest in the building to which the person who incurred the expenditure was entitled to when he incurred it. Eh? Kepentingan. Eh? Yang kepentingan kepada seseorang yang menggunakan ataupun membelanjakan perbelanjaan dan yang telah berlaku ini agak pening kepala juga lah eh. So ini agak tidak berkaitan juga, tak pernah dalam keluar exam. Dan seterusnya yang terakhir ialah disposal value eh. Disposal maksudnya kita jual. Jual bangunan. Nilai dia. The disposal value of building is an amount equal to its market value at the date of disposal. Where the building is sold, transferred or assigned, the disposal value will be. Maksudnya biasanya kalau disposal nilai value bangunan dia berdasarkan harga apa? Harga pasaran, market value. Contohnya harga rumah sekarang yang awak duduk tu dah jadi market value sekarang. Mungkin awak beli pada 20 tahun lepas ialah RM130,000. Sekarang dah RM400,000. Okay. So itulah market value. So ia adalah berkenaan dengan market value. Where the building is sold, transfer or assigned, that is what will be the market value of the date of sale, transfer or assignment, or the net proceed of sale. Kita boleh ambil harga yang tertinggi. Eh. Tertinggi ni maksudnya antara harga pasaran dengan harga net proceed. Net proceed ni ialah kita dah tolak semua lah. Net proceed ni maksudnya harga tu contohnya kalau nak jual kena bayar agent lah kan. Kena bayar. Contohnya awak nak jual, sorry tak maaf. Nak jual rumah ya. Yeah. So dalam net proceed nak jual rumah tu pelbagai liku lah kena iklankan, kena bayar agent, kena bayar kena legal dan sebagainya. So net proceednya itulah nilai dia eh. So kita akan pilih, lembaga hasil negeri akan pilih yang tertinggi di antara apa? Di antara market value dengan net proceed. Okey. Dan seterusnya kita ada insurance compensation. Insurance compensation maksudnya
yang berkaitan dengan pampasan kepada insurans. If the bullying is disposed in such circumstances that compensation or insurance monies are received, maksudnya bila awak jual awak ada berkaitan dengan insurance compensation, insurans ada bayar lah sikit eh. Mungkin bangunan tu dah apa, kita ada beli insurans dan seterusnya kita akan pilih yang tertinggi juga di antara compensation value dengan insurance value. Ini pun tak ada biar. Ini pun tak ada dalam ni eh. Ini pun tak ada dalam exam tak pernah eh. Dia terus cakap. So, dan seterusnya demolish eh. Saya baca je. Where building is being demolished, there are no insurance or compensation received. It may happen that building has negative value. The cost of demolition exceeding the value of any material recovered or sold. Eh. In such circumstances, the net cost of demolition, for example, cost of demolition less any amounts received for sale of materials, may be added to residual expenditure, thereby increasing the balancing allowance. Jadi ialah kos-kos yang berkaitan dengan demolishing. Kita nak hapuskan. Kita nak hapuskan apa? Kita nak orang tu bangunan tu bangunan lama lah. Eh. Orang pun tak nak insurans pun tak kita cover. So, kita bakar lah. Kita apa? Kebumkan ke apa lah. Okay. Jadi in such company, the net cost of demolition, for example, cost of demolition less any amount received for sale may be added to the residual expenditure, thereby increasing the balancing allowance. Yeah. So yang ini memang dia tidak ada kena-mengena lah. Eh? Sebab dia tak boleh diklaim dan sebagainya. Eh? Dan mungkin juga dia boleh masuk, may be added to residual expenditure. Contohnya kita ada belanja-belanja residual baki tu, so kita akan tolak lagi eh, kepada kos baki tu. Contohnya bangunan tu ada lagi lah baki 100 ke kan, apa 1000 ke 2000 setelah depreciation, dan kita ada kos demolish tu, so kita boleh tolakkan lagi. So nilai dia akhirnya dah jadi kosong. Jadi nanti awak cuba buat example 19.14 eh. Jadi kat sini kita dah habis syllabus ni. Kita dah habis. Okey. Dah habis untuk tajuk ni dan awak cuba buat apa ni? Example 19 eh. 19.14. Dia lebih kurang macam ni lah. Macam yang kita dah buat, cuma bezanya kita ada apa? Kita ada your homework lah. Nanti saya akan cari, saya akan kasih lagi soalan-soalan yang berkaitan daripada professional papers. Okay. Jadi rasa itu saja daripada saya yang fokus kat sini. Kita tengok yang tadilah. Kita ada bab ni, kita ada dalam bab ni kita ada ni lah, chapter ni industrial building allowance, kita ada satu soalan final, dan dalam final ada satu soalan lah, dan saya akan beri contoh-contoh soalan dan juga jawapan. So mungkin yang saya kata tadi, saya tengok lah, saya akan beri sahaja, mungkin saya tak akan bincang lah. Saya akan beri sahaja soalan dan jawapan. So, awak tengok, awak kajian. Sebab kita dah bincang sebenarnya. Ini kita dah bincang dan kita akan pergi ke tajuk baru lah. Eh, buat dia tajuk baru.
mungkin company taxation yang lebih, lebih lagi banyak lagi tu, yang lagi banyak paragraf-paragraf qualifying expenditure yang banyak tu, memang banyak lah. Itu memang semua untuk papers, taxation memang ada untuk company taxation. So, dia nak kira berapa cukai untuk company secara keseluruhan. Ada jugalah yang berkaitan dengan building-building ni, ya. Berkaitan dengan tajuk-tajuk yang kita telah belajar yang boleh membantu awak sebut sikit, ya. Contohnya dalam partnership kan, kita dah belajar kan bagaimana apa cara sebut income dan sebagainya. Okey. Dan ia, dia membantu awak untuk yang company taxation, dan ia juga untuk awak punya assignment. Dalam assignment kalau boleh nanti awak senaraikan saja allowable expenses, disallowable expenses. Seperti mana macam tadilah yang tak dibenarkan dengan tanah, land dan sebagainya. So next class kita more towards a new chapter. Cover the new chapter is more important than the dan dia wajib. Yang ni pun wajib lah. Soalan yang ni subjek bab chapter ni adalah wajib, dan seterusnya yang chapter yang apa partnership tu. Okey. Partnership yang ni lagi tu the company taxation. Company taxation ni ada soalan panjang lah. 35% daripada out of 100%. So yang tu saya akan fokus bila mana naik cuti ni. So yang ini saya akan beri nanti set soalan dan set jawapan. Dan example 19.14 tu awak cuba buat. Eh, cuba tengok. Dan kalau yang saya tak sentuh-sentuh tu pun boleh tengok lah. Dia ada dalam buku tu. Alright. Ada apa pertanyaan lah? Okay. Belum, belum, belum. Sebab awak belum masuk chapter tu. Guys, senang saja. Nanti saya beri idea. Saya beri idea untuk assignment. Nanti awak satu company pilih annual report macam financial management. Dan awak kena kenal pasti apakah dia allowable expenses, disallowable expenses. Mudah aja baca, tengok kan. Kalau peringkat UTM lagi susah, dia kena kira betul-betul computation tak. Maksudnya macam tak logik lah, kira macam tak betul lah. Okay, alright. So, rasa tu saja daripada saya.